Hai guys dan Assalamualaikum. Untuk tutorial video hari ini, kita akan belajar cara-cara macam mana nak land trick yang bernama the Ratinho Around The World. So, check it out. So, breakdown kepada trick Ratinho Around The World ini. Ratinho Around The World ialah pecahan daripada outside Around The World dengan the no touch X over. Dan step pertama untuk land trick ini, pastikan korang dah master trick outside Around The World dengan juga the X over. Aku ada upload tutorial dia sebelum ni, so korang boleh klik link tu dekat description. So step kedua ini, pastikan korang dah land trick the Tazani Around The World. Tujuan dia adalah feeling ketika korang buat Tazani Around The World tu lebih kurang saja dengan feeling bila korang buat Ratinho Around The World ini. So if korang dah land Tazani Around The World terlebih dahulu, chances untuk korang land Ratinho Around The World sangat senang. So video dia aku pun dah upload, korang boleh klik link tu dekat description ataupun dekat atas sini. So step ketiga ini, if korang nak skip step yang kedua, korang boleh practice movement Ratinho Around The World ini, practice dia setiap hari tanpa menggunakan bola. Dan step yang keempat ini, aku sarankan korang untuk land trick yang bernama the no touch X over. Bentuk dia macam ni. Dan if korang keliru perbezaan antara the normal X over dengan the no touch X over, korang boleh tengok klip ni. So step terakhir, buat dia daripada juggling. So itu sajalah guys video untuk hari ini. Jangan lupa subscribe dan click the bell button. Kita jumpa lagi in the next video. Bye bye.